Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak. Apa khabar semua? Saya Cikgu Afifah. Boleh panggil Cikgu Afifah. Saya Cikgu Prasekolah Ibnu Abbas. Jadi untuk tahun ini anak-anak akan belajar dengan Cikgu Afifah. Okey. Sebelum kita teruskan pembelajaran pada hari ini, kita nak tengok sebuah video. Kita nak tonton sebuah video dulu. Nak berkenalan dengan saya, Ustazah dan juga Cikgu Ina, pembantu pengurusan murid atau PPM di prasekolah. Okey? Okey, kita tonton video ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak. Kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jadi hari ini cikgu nak memperkenalkan diri cikgu. Nama cikgu ialah Nur Afifah binti Ahmad. Boleh panggil Cikgu Afifah. Cikgu memang mengajar prasekolah. Sekarang dah 7 tahun, masuk 8 tahun, hampir 8 tahun. Cikgu berasal daripada negeri Kedah tapi dah lama menetap dekat Kuala Lumpur. Okey, cikgu belum berkahwin. Cikgu tinggal dengan ibu bapa dan juga abang cikgu. Dan juga cikgu ada 8 ekor kucing. Cikgu tak ada anak, cikgu ada anak kucing. Okey, cikgu kalau nak kata garang, garang kalau orang tak dengar cakap cikgu lah. Kalau orang yang dengar cakap cikgu, cikgu tak garang lah. Jadi cikgu harap anak-anak akan terus belajar dengan cikgu, ikut semua tugasan atau kerja yang cikgu bagi siapkan. Okey, nanti cikgu suka bagi hadiah. Cikgu Ina pun suka bagi hadiah. Nanti kalau sekolah dah buka nanti, kita akan bagi hadiah lah dekat siapa yang selalu buat kerja yang cikgu bagi. Okey. Okey, jadi itu saja. Kita jumpa dalam pembelajaran online berikutnya. Okey, jaga diri semua. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua anak-anak murid Ustazah? Okay, hari ini Ustazah akan memperkenalkan diri Ustazah kepada kamu semua. Nama Ustazah, Ustazah Hilya Tunfus. Tapi kamu boleh panggil Ustazah Hilya aja, okey? Ustazah tinggal di Hulu Kelang dan Ustazah berasal daripada Kuala Lumpur. Baik, Ustazah akan mengajar kamu mata pelajaran pendidikan Islam dan Bahasa Arab. Okey, jadi lepas ni kita akan belajar macam mana kita nak membaca alif bata, huruf jawi dan macam mana kita nak membaca dalam bahasa Arab. Okey. Assalamualaikum. Bye. Hai, assalamualaikum. Nama saya Zalina binti Harun. Murid-murid boleh panggil saya Cikgu Ina. Saya berasal dari negeri Johor Darul Takzim. Saya dah berkahwin dan mempunyai 4 orang anak. Tugas saya membantu Cikgu Afifah dan saya akan memastikan awak semua membuat kerja sekolah, memastikan awak berada di dalam keadaan kemas, bersih, teratur. Saya juga akan memasak yang sedap-sedap untuk anda. Saya akan pastikan anda makan sayur, jangan lupa. Makanan yang saya sediakan semuanya mengikut menu KPM. Itu saja tentang peribadi saya. Semoga anak-anak terasa teruja untuk pergi sekolah untuk bersama saya, Cikgu Afifah dan Ustazah. Bye, jumpa lagi. Selamat kembali ke sekolah. Okey, jadi itu adalah video tentang guru prasekolah, Ustazah dan juga PPM. Jadi
dah tahu kan nama cikgu prasekolah Ibnu Abbas adalah saya, Cikgu Afifah, ustazah yang akan ajar pendidikan Islam, Jawi dan juga Bahasa Arab. Namanya ialah Ustazah Hilya. Dan PPM kita, Cikgu Ina, akan ke sekolah untuk kemas kelas prasekolah kita. Dan kalau sekolah buka, Cikgu Ina akan memasak untuk anak-anak semua. Prasekolah, kita makan dekat kelas. Cikgu Ina yang akan masak. Tak perlu pergi kantin pun. Okey, jadi kita teruskan pembelajaran kita hari ini dengan pembelajaran bahasa Inggeris. We are going to learn English for today. Okay. English atau bahasa Inggeris. What are we going to learn today is about weather atau kita panggil cuaca. Cuaca dalam bahasa Inggeris, weather. Okay, cuba sebut, everybody repeat after me, ikut cikgu sebut. Weather. Weather. Okay. So, we are going to listen to these sounds. There are three sounds. Sounds, ada bunyi, ada tiga bunyi. Three sounds. You have to listen. Listen to the sound. Okay. Okay, the first one. The first sound. Okay, let's listen to the first sound. Okay, what is this? Agak-agak bunyi apa? Nanti jawab sendiri tau. Kita akan tengok jawapan lepas ni. We are going to look for the answer after this. Okay, we are going to listen. Listen to the second sound. What is the sound? Okay, kita dengar balik yang pertama. We listen to the first one. Okay, the second one. Okay, ada beza kan? There are different sound. Okay, let's listen to the last sound, the third sound. What sound is this? Okay, let's listen again. Okay, so there are three sounds of weather. Weather tadi apa? Cuaca. Ada three. There are three sounds of weather. Okay, let's look for the answer. What is the sounds? Is the first one. The first one is rain. What is this? Rain. Rain. Apa dia? Hujan. Tengok gambar. Look at the picture. Okay, look at this picture. What is this? This is rain. Ni. Tengok perkataan. Look at the words. Ni. Perkataan dia rain. Rain. Okay, repeat after me, ikut cikgu. Rain. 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 Okay, okay, let's look for the second answer. What is this? Wow, what is this? This is lightning. Lightning. Look at the word. Tengok perkataan dekat sini, nama dia, the name is lightning. Kilat, petir. Tengok ni, takutnya tengok gambar. Okay, repeat after me, ikut cikgu. Sebut, say out, lightning. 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 Okay, and the last one, the third weather, the third sound is... Ah,
win. Win kita tak nampak kan. Jadi cikgu guna gambar pokok goyang. Okay. So look at the word win. Tengok perkataan kat atas ni. Win. Okay, repeat after me. Ikut cikgu. Win. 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 Okay. So there are three weather, three sounds of weather that we learn today. Ada tiga. So the next one we are going to learn about Malaysia sign language. Sign language ialah bahasa isyarat Malaysia. Saja bukannya cikgu nak kongsi ilmu je, kita nak belajar tentang isyarat macam mana kalau buat untuk tiga cuaca ni. Sign language for the three sounds of weather. Three weather, okay. Sign language, bahasa isyarat. Okay, let's have a look. Rain. Rain. So, the sign language for rain. Macam mana tangan buat macam ni? Tangan. Jari macam ni. Buat dua tangan macam ni. Daripada atas turun bawah. Daripada atas turun bawah. Kena tengok tau. Nanti kena rakam. You have to record yourself. Kena rakam awak buat sign language ni. Okay. Kita belajar perkara baru. Ilmu baru. Okay. So, for rain, dia punya sign language, tangan macam ni eh. Jari gerak-gerak macam ni. Daripada atas, turun bawah. Daripada atas, turun bawah. Tengok sekali lagi cikgu buat. Okay, watch the video again. Rain. Rain. Okay, so that is the sign language for rain. Okay, the next one. Rain. Lightning. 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 Okay, so for lightning, the sign language is point your finger, tunjuk jari macam ni, and then make a zigzag. Macam zigzag, macam Z, huruf Z kan, tapi banyak sikit sampai 5. 1 2 3 4 5. Daripada atas, daripada atas ni 1 2 3 4 5. Zigzag macam tu. Okey. Nanti cuba, okay, kita tengok sekali lagi. We watch again this video. Lightning. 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 Okay, so that is the sign language for lightning. Okay, so the last one. Win. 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 Okay, so for win, you have to make your hand like this. Macam ni. Okay, buat macam ni. Lepas tu pusingkan dia. Make a circle. Make a circle. Tangan tu make a circle. Win. Win. So that is the sign language for win. Okay, let's watch again this video. Win. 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 So that's all for today. Kita telah belajar the sound of weather. And also the sign, the Malaysian sign language of weather. So your task is to record a video of you
doing the three signs of weather, three signs language, and say out the names. Oh, sorry, cikgu tu silap eja. Say out the names. Jadi that apa tugasan awak untuk hari ini? Rakam video anak-anak, buat sign language, buat bahasa isyarat, tiga bahasa isyarat untuk tiga cuaca yang cikgu dah ajar tadi. Okey, sambil buat tu, sebut nama cuaca. Contoh, example, wind. Wind. Macam tu, okey? Ataupun or lightning. And the last one is rain. Rakam video buat yang tu je. Sebut nama, the name of the weather, in English, dalam bahasa Inggeris tau, bukannya hujan tak. Okay, sebut, say out the name, the weather names while doing the sign language, sambil buat bahasa isyarat. Okay, so that's all for today. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video pembelajaran seterusnya. We meet again in another video, the next video, okay? So, take care everybody. Bye!